Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Sekarang dah pukul 2 petang. Kita akan mulakan kita punya sesi pembelajaran kita untuk minggu yang ketujuh selepas kita berehat seminggu. Bukan kita lah, saya tak berehat, you all yang berehat seminggu. Pada minggu yang ketujuh, lecture yang keenam, Measurement of Construction Work 1. Hari ini kita akan tengok Standard Method of Measurement. Okay, kita tengok, kita bincangkan apa yang terkandung di dalam dia dan macam mana kita nak menggunakan di Standard Method of Measurement untuk kita buat actual measurement kita. Okay. Pada minggu-minggu yang lepas, kita dah ceritakan tentang Bills of Quantities, Tender Document, Bills of Quantities, apa yang ada dalam Bills of Quantities adalah apa yang kita nak buat measurement dia. Dan sebelum cuti seminggu tu, kita dah ceritakan berkenaan dengan Principle of Measurement. Okay, macam mana nak buat apa yang sepatutnya kita tulis dalam dan borang-borang yang digunakan untuk membuat measurement. Hari ini kita nak tengok kitab. Kalau kita boleh panggilkan kitab, kita tak boleh samakan dengan kitab Al-Quran. Tapi yang ini adalah basically kita boleh anggap sebagai kitab utama, buku utama, okay? Rujukan utama untuk kita buat measurement. Okay? Nowadays kita ada MySMM yang terbaru 2020 punya. Sepatutnya 2021 dah pakai, tapi dia ada buat sedikit amendment terhadap MySMM 2020 tu. Jadi dia tak mengguna pakai yang 2020, dia panggil MySMM sahaja. Yang itu insya-Allah kita akan guna pakai start daripada next semester. Okey, tapi di semester masih lagi kita menggunakan SMM2. Mari kita tengok SMM2. Apa yang terkandung dalam dia. Kalau lebih kalau kita perhatikan dia punya ni, kalau kita bincangkan dengan cepat, kita dapatlah apa yang kita dapat habiskan sesi ini dengan cepat. This is SMM2. Saya dah download, saya dah upload saya dah upload SMM2 ni dalam kita punya My Team under channel general. Kita punya group under channel general dan file, dia tengoklah lecture note ataupun reference text punya folder, dan you boleh dapatkan SMM2. Ada dua, satu SMM2, satu practice manual. Okay, practice manual pun you boleh baca. This is SMM2 yang kita nak bincangkan pada hari ini. Okay, SMM2 bermaksud second edition lah. 2 tu bermaksud second edition. SMM tu adalah Standard Method of Measurement. Okay, tapi yang ini diguna pakai untuk Malaysia sahaja. Sebab tu tajuk dekat sini dia Malaysian Standard Method of Measurement, dan dia kebanyakannya kalau projek tu lebih kepada building work, macam major dia, katalah projek tu major dia adalah membuat bangunan-bangunan, maka yang ini yang dipakai. Pasal kita ada lagi satu yang major projek dia pakai engineering punya, civil engineering, macam buat dam ke, buat railway line ke, okay, nak buat tunnel ke, tapi ada building, tapi building tu adalah minor work, maka kita pakaikan civil engineering punya standard method of measurement. Yang CESMM ni, civil engineering standard method of measurement, you akan belajar masa semester 6. Okay, semester 6 nanti baru you belajar pakai CESMM. Jadi semester 1 sampai semester 5 kita akan measure untuk major projek tu adalah membuat bangunan. Okay, ada juga external work atau infrastructure work, tapi yang itu adalah minor. Major dia adalah building. Sebab tu dia tulis kat sini standard method of measurement of
Building Works. Ya. Yang ini adalah second edition. Second edition bermaksudnya adalah edisi kedua lah. Maknanya kita dah ada edisi pertama. Yang ni preface untuk edisi kedua. Okay. Saya tak nak go on preface untuk SMM2 lagi. Kita pergi kepada preface SMM1. Preface SMM1 dia kata ni pada tahun 19 dia keluarkan pada tahun 1960 pada setahu saya lah. Tapi dia ada history. You boleh baca dia punya history dia derive daripada mana. Okey. Dia kata kat sini dia ni dia nakkan standardization, maknanya semua dia punya meaning kat sini adalah kalau kita tak ada standard method of measurement, semua QS akan measure mengikut apa cita rasa dia. Jadi antara satu measurement, ada satu deriving the quantity dengan yang lain akan dengan QS yang lain buat akan jadi tak sama. Jadi yang ini yang dia feel dia kena ada. Tapi biasa pada awal ni dia guna pakai apa yang kita panggil standard method of measurement UK punya. Okey, kita pakai UK punya. Jadi pada tahun 1956 dia dah start, okey. Dia dah start buat SMM tu. 57 dia ada kita buat juga SMM untuk Malaysia punya. 56 57 dia buat untuk SMM Malaysia punya, tapi dia mengguna pakai SMM 4 fourth edition of UK punya. Maknanya UK dia dah pakai dah pakai lama. Okay, jadi kita guna standard method measurement UK punya yang fourth edition kepada kita punya. Jadi itu yang kita pakai. Tapi UK pada masa tu dia pakai imperial. Okay, masa tu dia pakai imperial. Jadi imperial meaning that semua measurement mesti mengikut kaki, inci, ela, kan? Lepas tu batu. Kalau kita sekarang kita pakai kilometer, dulu kita pakai batu. Yang itu kita panggil imperial. Okay, jadi imperial. Jadi masa dia tiru SMM1 ni, dia tiru imperial punya. Okay, jadi itu yang terkeluarnya pas SMM1. Dan kebanyakan orang yang membuat SMM1 ni adalah basically Mat Saleh. Daripada UK juga lah. Dia punya tu pasal dia ambil daripada RICS UK lah. Jadi you nampaklah Rhodes, Duncan, Morris ni semua adalah, and Suckling ni adalah UK punya orang yang mana bekerja dekat Malaysia lah. Chairman dia memang orang Malaysia lah, tapi Cina lah masa ni. Dia punya chairman untuk buat SMM. Jadi dia keluarkan SMM. Kalau muka dia nipis je SMM1 ni dia nipis je, warna coklat gitu dia punya cover dia. Saya ada dan saya tak tunjuk tak tunjuk pada you pasal adanya di office. Jadi kalau saya berada di office, saya boleh bawa dan tunjuk kepada you. Okey, lepas tu ni tahun 1959. Saya cakap 1960 tadi kan. 1959. Okey, pada 1976 Malaysia kebanyakannya telah pergi kepada metrik. Okay, daripada yard, inci, kaki, pound, ounce, tu dia pergi kepada metrik, iaitu meter, kilometer, lepas tu kilogram, gram dan sebagainya. Jadi kita tak pakai. Senang untuk buat pengiraan pasal dia punya pengkalian dia adalah 10, 10, 10, 10, 100, 1000 dan sebagainya. Bahagi pun nak senang. Daripada pounds kita kena fikir 16 ounce lah dia untuk jadi 1 pound. Lepas tu 12
12 inci jadi satu kaki itu jadi payah. Jadi kita ada conversion punya table, okey, dan kita kena ulang kali tengok pada siapa yang tak hafal lah. Ini zaman-zaman dulu, masa saya dulu kali-kali ni kena hafal dalam hisap, okay? Dulu hisap moden lah. Okay? Alright. Pada tahun 76 dia keluarkan metrik. Apa metric edition? Apa yang jadi kat metric edition adalah masih lagi guna first edition. Okay? Masih dia guna pakai perkataan first edition. Sebab apa? Sebab dia cuma translate semua measurement dia kepada metrik. Yang mana imperial dia translatekan kepada metrik. Okey, itu sebab dia tak ada perbezaan basically antara first edition imperial dengan first edition metrik. Okey, jadi tapi dia punya komiti pada masa tu kebanyakannya orang kita lah. Okey, dan dia kebanyakannya orang Melayu lah yang jadi Mat Ishak ni masih ada lagi, QS lagi. Cik Rahman Abdullah Cik Abdul Rahman Abdullah ni masih lagi dengan ni Farid Hashim dah rasanya dah pension lah. Okey, ini ada sekretari dia dengan Loh Sioking, ni semua kebanyakannya orang-orang kuat dalam industri pada masa tu. Okey, dan kebanyakannya adalah dekat Nik Farid ataupun pioneer punya company. Okey, ini terjadi pada tahun 76. Lepas tu bila kita buat measurement, buat measurement practice pakai ini, didapati kebanyakan dalam SMM tersebut, okey, dan SMM 1 first edition tersebut ada yang tak diguna pakai di Malaysia sebab UK punya condition, weather condition dengan Malaysia punya weather condition dia berlainan. Malaysia ni lebih kepada khatulistiwa kan, tropical. Kat sana dia ada 4 season, dia ada season sejuk dan sebagainya. Jadi ada teknologi, construction teknologi kat sana tidak boleh dipakai kat Malaysia, dan ada yang kat Malaysia punya tak ada dalam SMM 1. Okay? Jadi kita kena revise. Jadi second edition ni tahun berapa saya tak ingat tahun 2000. Okay? Tahun 2000 punya ni, okay? Tahun 2000 punya SMM ni dia kenal pasti benda tu. Dan satu lagi, SMM 1 kebanyakan dia pakai trade. Okay? Dia pakai petukang-petukang sebagai heading dia. Jadi kita ada carpenter, kita ada bricklayer. Jadi dia susun SMM dia buat pakai itu. Sebab kat UK lebih guna pakai trade. Di Malaysia kita lebih guna pakai apa yang kita panggil elemental. Okay? Elemental bill. Jadi kita ada confusing kat situ untuk kita guna pakai. Jadi apa yang dia buat kat sini adalah dia revise semua sekali yang mana tak pakai kat Malaysia, okay, kerja-kerja atau measurement yang tak boleh pakai atau peraturan dia punya rules dia tak boleh pakai, dia akan buang, dan apa yang pakai dia akan masuk balik. Dan di SMM 2 ni, untuk SMM 2 ni dia dah tak pakai trade punya. Dia pakai masih lagi macam trade, okay, sebab macam konkreter tu, kalau kita pecah-pecahkan ikut elemen, dia akan jadi banyak tempat. Okay. Jadi apa yang dia guna pakai, dia rename perkataan trade tu kepada work section. Jadi SMM 2 dia pakai perkataan work section rather than dia pakai perkataan trade. Sebab ada yang lebih kepada elemental dan ada yang lebih kepada trade. Jadi dia combine kepada kedua-duanya, menjadikan apa yang dia guna pakai adalah perkataan work section. Okay? Jadi
work section yang guna pakai trade lah macam konkrit. Okey, dia tak pakai konkriter dah, dia pakai concrete work. Okey, jadi tapi asalnya dia macam konkriter lah. Okey, tapi dalam tu dia ada formwork, okey, dia ada reinforcement. Reinforcement pada trade dia dah nama bar bender. Okey, jadi dia boleh dia jadi combinekan sebab dia under concrete work. Tu contoh dia. Okey, ini adalah ahli-ahli yang membuat SMM2. Okey, kita kalau you nak tahu kebanyakannya adalah practitioners dan lecturer lah macam kat sini Encik Fadil Muhammad Fadil Muhammad sekarang ni doktor lah. Dr. Muhammad Fadil Muhammad ada lagi kat UiTM. Nur Ainah dia dah pencen. Okay. Cik Radin pun dah pencen. Ni tiga ni adalah UiTM punya lecturer dan bekas lecturer. Okay. Right, yang lain tu Roslia Rashid ni adalah UTM punya lecturer, dah pencen pun. Yang lain saya rasa practitioners. Haji Mohtar Putih ni memang dia bos pada satu syarikat lah dekat Kampung Atap. Okay, right? Itu adalah sebabnya kita kena tukar. Dalam oleh kerana kita mengguna pakai SMM2 lagi, jadi saya ceritakan SMM2 punya apa konten lah. Okay, konten dia terbagi kepada beberapa konten dan saya cakap dia lebih kepada apa yang kita panggil work section rather than trade dalam SMM1. Okay, SMM1 guna trade, SMM2 guna work section, SMM3 pula. My SMM yang next semester kita pakai pun mengguna pakai work section. Okay, dia dalam My SMM dia tulis work section stroke element. Okay, ignore perkataan element tu. Dia masih lagi pakai perkataan, masih lagi menggunakan work section. Tu pada saya lah. Pada komiti dia mungkin boleh obligkan kepada elemental. Okay, saya boleh argue lah kenapa dia pada saya dia bukan elemental. Okay. Alright, dia terbagi pada A, general rules, B, preliminaries. Okay, preliminaries you akan belajar kemudian. Dia punya kita akan go through kemudian berkenaan dengan preliminaries. Saya dah go through. Okay, tak apa. Kalau belum go through, kita go through kemudian. Kalau dah go through, tapi tak in detail lah sebab saya rasa semester 5 you akan belajar preliminaries dengan lebih detail. Okey, lepas tu general rules yang kita akan nak tengok hari ini adalah bahagian general rules. Okey, itu adalah kita akan tengok principle of measurement dia secara general dia yang tak banyak 3 muka surat je kita nak tengok. Okey. Alright. 7, 8, 9 3 muka surat. Lepas tu demolition you akan belajar masa semester semester 4. Okay. Excavation and earthwork. Yang ini you akan belajar daripada semester sekarang. Semester depan ni boleh kata semua semester akan ada excavation and earthwork. Okay, earthwork taklah excavation basically. Untuk semester ni kita akan tengok excavation tapi bahagian site preparation. Okay, bahagian site preparation untuk semester ni. Okay, jadi kita akan tengok untuk semester ni dan the overall excavation juga kita akan pakai untuk work below. Okay, simple substructure. Piling and diaphragm walling you akan jumpa masa semester 4. Concrete work you akan jumpa semester ni dan kebanyakannya semester 3. Okay, kita akan belajar concrete work. Brickwork and block work ni architectural. Okay, jadi you akan jumpa semester 2 kebanyakan. Underpinning is semester 4 ni special construction work saya tak cakap excavation lebih kepada structure work. Piling lebih kepada special construction work sebab tu semester 4.
Concrete work adalah normal RC work ni semester 3 kebanyakan, tapi semester ni you akan go through juga. Brickwork adalah architectural work and block work, jadi you belajar semester 2. Underpinning special construction work you belajar masa semester 4. Masonry lebih kepada architectural work, okay? Tapi ada yang external work punya. Jadi you akan jumpa sama ada semester 2 akan jumpa semester 2 dan juga you akan jumpa masa semester 5. Okay? Waterproofing and asphalt work. Asphalt kebanyakannya adalah untuk road work. Waterproofing kebanyakannya untuk roof dan sebagainya. You akan jumpa semester 2, semester 3, semester 4. Asphalt work you akan jumpa semester 5. Roofing ada dua type of roofing, okay? Tapi yang ini kalau kita tengok dia punya isi kandungan kat bawah ni adalah basically dia punya finishing, roof finishes, okay? Bila kita cakap pasal roof finishes, dia lebih kepada architectural work, jadi you jumpa masa semester 2. Woodwork ada dua, okay? Sama ada dia untuk structure dan juga dia untuk apa kita panggil architectural. Okey, dia ada dua. Jadi you akan jumpa woodwork kebanyakannya semester 2. Okey, semester 2 dan semester 2 dan semester 4. Okey, dan semester 4. Structural steelwork adalah ni adalah special construction work, jadi you akan jumpa masa semester 4. Sama juga dengan metal work. Metal work ada dua jenis ada metal work untuk architectural dan ada metal work untuk structure. Jadi you akan jumpa kebanyakannya semester 2, okay, untuk door dengan window, okay, dan juga you akan jumpa semester 4, okay. Untuk plumbing and mechanical engineering installation, dia ada dua kat sini, satu plumbing, satu M&E, mechanical. Mechanical kebanyakannya you akan jumpa semester, yang ini kebanyakannya kita buat PC Sum. Jadi PC Sum you akan jumpa semester 5. Okay. Plumbing adalah walaupun dia mechanical, okay, nampak mechanical, tapi kebanyakan projek ada design by the engineer untuk QS measure. Jadi plumbing ni dia ada ambiguous sikit, nak go under main contractor atau under subcontractor, specialist work atau main contractor. Tapi oleh kerana dalam silibus semester 2 ada, walaupun dia bukan architectural, jadi you akan belajar semester 2 untuk plumbing, bukan untuk mechanical engineering. Okay, dia ada dua kat sini. Electrical lebih kepada electrical engineering lah. Yang ini kebanyakannya under PC Sum, you akan belajar under semester 5 nanti lebih. Floor, wall and ceiling finishing. Ni finishing, floor, wall and ceiling finishing ni definitely architectural work. You akan belajar semester 2. Okey, yang akan belajar semester 2. Glazing juga lebih kepada untuk door dengan window dengan beberapa jenis yang sama dengan dia, seperti roof light dan sebagainya. Okey, yang mana ada glass lah. Okey, glazing adalah glass. Okey. Yang ini you akan belajar semester 2 kebanyakan. Painting and decorating, okay, ni ada dua jenis, okay, dia ada decorating, dia ada painting. Kalau kebanyakan dekat sini you akan belajar semester 2. Okay, kebanyakan semester 2 sebab dia lebih kepada architectural work. Drainage is external work, you belajar semester 5. Okay, kebanyakan semester 5. Fencing, turfing and planting adalah external work. Jadi you akan belajar kebanyakannya semester 5. Itu je, dia ada sampai W.
Okey, ini adalah isi kandungan. Dan dalam isi kandungan ni dia ada detail-detail je dalam dia. Dia ada item-item, general item. Bukan, kita tak nak pakai item sebab item adalah item yang kita kena measure. Yang ini heading kepada item-item tersebut. Jadi general item. Okay? Jadi kalau you perhatikan kat sini, okay? Kalau perhatikan kat sini, dia adalah work section. Kalau yang saya beritahu masa kita belajar berkenaan dengan bills of quantities, kita ada elemental daripada ECA, yang elemental cost analysis, yang mana yang itu memang dia buat dalam bentuk apa yang kita panggil elemental form. Jadi kita ada work below, kita ada substructure, work below, superstructure, kita ada frame, kita ada wall, external wall, internal wall, that is elemental. Jadi apa yang kita boleh buat, kita boleh analyse lah daripada list elemental dalam ECA, dalam elemental cost analysis punya manual dengan standard method. Okay, jadi kita boleh joinkan. Tapi kalau kita joinkan dua ni, dia akan jadi tebal kita punya manual. Okay? Kalau kita nak panggil dia manual atau standard method dia akan jadi tebal sebab concrete work sahaja, okay? Kita cakap pasal concrete work sahaja, dia boleh berada mana concrete work? Ni F ni. Concrete work sahaja dia boleh berada di dalam kesemua elemen. Okay, elemen yang ada. Mungkin, okay, kebanyakan elemen dia akan ada. Jadi kita akan ulang item tersebut. Jadi itu yang saya cakap, dia akan jadi tebal. Sebab kita measure, kita guna elemental form. Sebab tu saya cakap SMM dia guna work section. Okay, right? Itu secara dia berkenaan dengan isi kandungan standard method. Okay. Mari kita tengok section A. Ini general dia. Ini adalah kita panggil constitution dia. Okay. Jadi isi kandungan dalam section lain, kalau berlainan sahaja dengan section A akan prevail. Maknanya kita akan guna section A. Melainkan section A ni ada tulis kita kena refer dia punya measurement secara dia yang ini, tapi kalau ada berlainan kita kena ikut section yang berlainan tu, maka itu adalah yang kita akan guna that section. Ini adalah secara general dia, rules yang kita kena ikut. Okay, A1 adalah introduction. The standard method of measurement provide a uniform basis for measuring building works and embodies the essential of good practice, but more detailed information than is required by this document shall be given where necessary. Okay, description, preamble, certain specification. This standard method of measurement shall apply equally to both proposed and executed work. Maknanya yang dah ada, kita nak buat perubahan kepada yang existing bangunan ataupun kita buat new bangunan, kedua-duanya boleh pakai this SMM. Okay, tu yang dia kata yang paling penting, word yang paling penting adalah provide a uniform basis for measuring building works. Maknanya semua QS akan pakai cara mengira yang sama. Okay, uniform. Sama. Jadi kita dah belajar pasal bills of quantities dan saya telah abstract general rules ni dalam saya punya buku. Okay, A2 ni, bills of quantities shall fully describe and accurately, saya ada tulis dalam buku saya tu, represent the quantity and quality, kan? Kita ada saya ada tulis dalam tu dan saya dah terangkan, okay, quantity dan quality. Quality lebih kepada specification dan description.
Okay, quantity adalah quantity yang kita nak measure. Work which cannot be measured, ni penting Kalau kerja kita tak dapat measure, shall be given as provisional sum. Jadi kita akan gunakan provisional sum. Okay, nanti kat bawah dia ada cerita pasal apa dia provisional sum. Saya akan beritahu, dan this provisional sum you akan belajar lebih detail semasa semester 5. Tapi hari ini saya akan beritahu sahaja. Okay, work the extent of which is not known shall be described as provisional or given in a bills of approximate quantities. Okey, sama ada kerja tersebut kadang-kadang ada drawing, tapi kita tak tahu kuantiti itu accurate ke tak. Bila kuantiti itu tak accurate, kita guna provisional quantities. Okay? Jadi kita akan mention dalam kita punya apa? Kita punya item tersebut as dalam kurungan provisional. Jadi kita tahu bila dalam satu-satu item dalam description-nya ada kurungan provisional, maka kuantiti itu adalah kuantiti sementara. Jadi setelah pekerja siap, kita akan datang balik, kita akan quantify balik. Jadi kita akan buat dia punya variation work dia. Okay, kita akan kira balik. Itu provisional quantities. Lepas tu kita cakap pasal provisional element. Kalau semua elemen, contoh dia work below lowest floor finishes, okay, kerja-kerja dalam bawah tanah itu, semua kuantiti semua kita quantify, tapi kita tak tahu sama ada kuantiti itu semua accurate ke tak. Jadi semua sekali kita buat kuantiti secara kita panggil estimate. Okay, secara estimate, anggaran saja. Jadi bila kesemuanya membuat secara anggaran, jadi heading kepada elemen kita, elemen number 1, katakan elemen number 1 work below lowest floor finishes, WBLLF, dalam kurungan kita tulis all provisional. Yang itu kita panggil provisional element. Okay. Jadi kita ada provisional quantities. Okay, you dah faham apa maksud provisional quantities. Kita ada provisional element dan kita ada, kalau semua kerja kita dapat buat kuantiti dia, tapi drawing yang arkitek bagi atau engineer bagi tak kita rasa dia tidak tepat. Arkitek sendiri cakap tak accurate. Engineer juga kata tak accurate. Jadi dia kata semua ni adalah subject to revise semasa projek tu terjalan. Jadi apa yang terjadi kat situ, semua kita punya bill tu kita panggil bills of approximate quantities. Okay? Jadi semua bills tu, bill number 1 katalah bill number 1 bilik kuliah, bangunan kuliah, okay? Dalam kurungan kita tulis provisional. Jadi yang itu adalah provisional quantities. Okay? Kita panggil provisional quantities. Kalau tak boleh measure langsung, okay? Kalau tak boleh measure langsung, kita akan buat estimate. Satu estimate, dan satu estimate tu kita panggil provisional sum. Jadi ada 4 jenis provisional kat sini. Okay, you kena tahu provisional item, provisional element, okay, bills of approximate quantities atau provisional bills, okay, atau saya panggil dia provisional bills, okay, tapi sebenarnya dia bills of approximate quantities dan provisional sum. Jadi 4 ni you kena tahulah. Okay. Lepas tu, rules of measurement adopted for work not covered by this rule shall be stated. Kalau you buat kira tapi tak mengikut apa yang ada dalam standard method of measurement ni, okay, rules dalam ni, you deviate daripada ni, you kena state. Biasanya kita state dekat
dekat preliminaries. Okey, dalam preliminaries kita akan nyatakan notwithstanding SMM kata macam ni, measurement dia macam ni, kita deviate, kita gunakan. Jadi kita pakai rule kita kena letak dalam kita punya provisional. Itu yang dikatakan dalam ni. And such rule shall as far as possible conform with those given in this document for similar work. Untuk kerja-kerja yang similar, kalau dapat, walaupun kita nak deviate sikit, kalau dapat as close as can, gunakan rule yang dalam SMM ni. Yang mana tak ada dalam SMM ni je baru kita deviate kan totally. Okey. A3, yang ini penting Yang ini you kena hadamkan betul-betul pasal kita nak pakai benda ni. Okey. Kita nak pakai untuk kita punya measurement. Yang lain semua dia punya rule general dia. Yang ini quite detail sikit. A31 kata, dia pasal measurement A31, unless the term meter used in this document is preceded by the word square or cubic, it shall be deemed to be linear. Jadi kalau dia tulis M sahaja dalam dokumen ni, atau dia tulis meter dalam dokumen ni, dia bermaksud linear, maknanya panjang. Okey. Kalau dia ada tulis meter, square meters atau cubic meters atau meter ganda 2 atau meter ganda 3, itu meter ganda 2 bermaksud square meters, ataupun square meters tu bermaksud square meter lah. Kalau ada meter ganda 3 bermaksud cubic meters, volume. Square meters, area. Cubic adalah volume. Okey, itu A31. A32, unless otherwise stated, work shall be measured net as fixed in position, and each measurement shall be taken to the nearest 10 mm, i.e. 5 mm and over shall be regarded as 10 mm and less than 5 mm shall be disregarded. Kan sebelum semester cuti semester kita cakap pasal principle of measurement, kita letak kat kolom apa yang kita panggil kolom dimension kan. Kolom dimension kalau kita tengok kita tulis 10.55. 2 decimal place sahaja. Kita tak tulis 10.513. Okey, atau 526 atau 524 kan. Kita tak tulis tu. Jadi 10.252 yang kita tulis tu basically in meters. Kita kena tulis dalam meters. Kita tak boleh tulis dalam millimeters, kita tak boleh tulis dalam lebih daripada meters. Jadi 10.52 yang kita tulis dalam kolom dimension adalah basically meters. Okay, minta tolong saya tak mention yang itu, tapi yang itu mesti dalam meters dan dia mesti 2 decimal place. Mesti 2 decimal place. Okey. Okay, jangan tulis 3 decimal place. You start tulis 3 decimal place, salah. Kalau you tulis 1 decimal place pun salah. Okey. Jangan buat 2 titik perpuluhan selepas tu. Jadi apa yang A32 kata, katalah dalam drawing dia tulis 52.250. Okey. Iaitu adalah basically dalam millimeters. 52.250 tu dalam millimeters. Jadi apa yang kita akan tulis adalah 52.25. Katakan dia tulis dalam drawing 52.246. Okey, 52.246. Apa yang kita kena tulis dalam dokumen adalah kita kena tengok yang last kali. Yang itu adalah 6 mm. Jadi 6 mm kat sini adalah lebih daripada 5 mm. Jadi kita akan regard dia sebagai 10. Jadi apa yang jadi kat sini adalah kita akan tulis 52.25. Okey, daripada 52.246 dia akan jadi kita akan tulis 52.25.
25 sebab 6 yang ke akhir itu adalah lebih daripada 5 mm. Okey. Tapi kalau 52.244, okey, 52.244, jadi milimeter dalam drawing kita akan tulis 52.24 sahaja. Okey, sebab dia kurang daripada 5 mm. Yang ini yang dia cakap. Okey, jadi kita disregard. Okey, dia punya measurement yang dia punya linear meter yang 4 mm tu. Jadi itu adalah A32. Okey, tak apa, tak faham dulu tak apa. Masa buat measurement nanti kita akan bincang balik. Tapi kalau nak tanya boleh tanya balik dan saya boleh tunjukkan lagi. Okey, dia punya cerita. A32 ni di antara yang penting. This rule shall not apply to any dimension stated in description. Yang ini kalau dalam kita nak letak dimension ni dalam description, bukan dalam kolom kita panggil dimension, dalam description yang ini tak apply. Jadi kalau you nak tulis 50 dalam description 52.244, tulis 52.244 meter pun jadi no problem. Dalam description tak apa, dalam dimension tak boleh. Okey. A33, unless otherwise stated, where minimum deduction or void are dealt with in this document, they shall refer only to openings or ones which are within the boundaries of the measured area. Opening or ones which are at the boundaries of measured area shall always be subject of deduction irrespective of size. Yang ini kata, okay, kalau area of measurement tu dalam kawasan kita nak measure tu ada opening, ada tolakkan, okey, mengikut kita kena tengok apa yang ditulis dalam SMM, okey, mengikut respektif punya work section lah, okey. Kalau dia kata kena tolak, tolaklah. Katalah dia kata kena tolak. Dia kena tolak mesti tempat yang kita nak measure. Tempat yang kita tak measure tu, okay, kawasan yang kita tak measure tu, disregard. Itu adalah kita cuma measure dia tempat kawasan kita measure sahaja. Okay, itu A33. Jadi itu untuk deduction, okay, untuk tolakkan. A34 yang paling penting, ni di antara, bukan yang paling penting, ni di antara yang penting. The use of hyphen between two dimensions in this document or in a bills of quantities shall mean a range of dimension exceeding the first dimension stated but not exceeding the second. Katalah dalam SMM ni dia tulis ataupun dalam BQ kita nak tulis, katalah kita tulis 100 mm dash hyphen tu dash tolak macam tolak itulah dengan 200. Apa maksud 100 mm tolak 200 mm? Dia bukan tolak lah maksud dia. Itu bermaksud hyphen. Hyphen is a range. Okay? Dia a range. Apa maksud a range kat sini? Dia kata range kat sini dia mesti lebih kepada yang 100 tapi tak exceed yang 200. Jadi kalau kita dalam drawing kita ada 100, okay? Kalau kita ada 100, dia tak akan ikut dalam kategori 100 hingga 200 ni. Sebab dia 100, dia mesti lebih daripada 100. Okay? Tapi kalau dia 200, kita akan masuk dalam range ni. Jadi SMM akan katakan 100 hingga 200 punya thickness, katalah thickness of wall 100 hingga 200 boleh combinekan. Jadi kalau dalam drawing ada 200 boleh masuk dalam kategori ini, tapi kalau dalam apa? Katalah dalam SMM, okey, dalam SMM. Dalam drawing dia kata 100, kita tak boleh masukkan dalam range ni. Dia mesti range yang 0 hingga 100 sebab dia melebihi 0 kurang daripada dia tidak melebihi 100, bukan kurang. Dia tidak melebihi, maknanya dia sama dengan 100 atau kurang daripada 100. Okey, itu maksud
A34. Nanti saya tunjukkan lagi, bukan masa kita buat measurement, nanti saya tunjukkan lagi berkenaan dengan ni. A4 dia kata pasal description, the order of stating dimension dalam description shall be consistent. Okay, dalam description consistent. Kalau kita buat kita tulis 100 kali 200 kali 300, itu bermaksud yang 100 kat depan adalah length, 100 yang kedua kat middle adalah width, 100 yang ketiga adalah depth. Sama juga dalam dimension column. Dalam dimension column pun kita akan tulis length kat atas, width kat bawah, dengan bawah sekali adalah dia punya height. Okay. Where that sequence is not appropriate or where ambiguity could arise, the dimension shall be specifically identified. Katalah you nak tulis width dulu. Kita nampak 100 kali 200 kali 300. Confusing kan? 200, kenapa 200 width? 200 should be length. Okay, dia lebih besar. Okay, jadi tapi kita ikut drawing. Drawing kata 200 adalah width. 100 adalah length dia. Jadi untuk kurangkan confusing tu, kita bolehlah tulis 200 dulu tapi dalam kurungan width. Mesti ada dalam kurungan width. Menunjukkan this adalah dia punya width. Walaupun dia 200. Dia adalah width kali dengan 100 adalah dalam kurungan length. Jadi kita kena specifically identify kalau kita nak make it very very clear. Okay. A42, unless otherwise stated in the bills or herein, the following shall be included. Labor cost. Yang ini semua you belajar dalam apa yang kita panggil, you belajar dalam analysis of price. Okay. Saya tak nak go through yang A4. Okay. A42 ni. Okay. A43, junction between straight and curve shall be in all cases be deemed to be included with the work in which they occur. Okay, yang ini junction junction macam T tu. Okay, macam T. Kalau kita nak pakai, kita kena include kan dalam dia punya tempat. Okay, tak banyak. You akan jumpa yang ini kebanyakan semester 3 dan semester 4. Okay, nanti masa semester 3, semester 4 you akan guna pakai lagi. Okay, notwithstanding the provision in the document for labor given denominator, such labor ni semua labor saya tak berapa keen on kita measure, pasal kita punya for now kita nak measure adalah material and workmanship. Okay, notwithstanding the provision in the document for labor lagi. Okay, shall be jadi saya tak berapa keen on labor yang ini description dia menjadi A42, 3, 4 dan 5 kita boleh ignore for now. Okay, kemudian kita akan go through waktu kita jumpa lagi semester sama ada semester 2, semester 3, semester 4. A5, drawn information can either be drawing or extract from drawing used for measurement. Jadi kita akan dapat kita punya information, terutama dia punya quantity atau specification, kita boleh dapat daripada drawing or specifically prepared supplementary description. Kalau ada specification khas yang dia bagi atau notes yang dia bagi selain daripada drawing pun kita akan guna pakai, and shall show ataupun dalam meeting kadang-kadang engineer dia beritahu, dia bagi memo ke sebagainya, dia mesti dalam bentuk tulisan, dia bagi memo ke sebagainya, itu pun kita boleh guna pakai. Tapi dia mesti show all the information necessary for the manufacture and assembly of the in the case component. Jadi segala komponen mesti cukuplah untuk kita buat measurement. Kalau tak cukup, minta dia lagi. Okay, ataupun kita boleh dapat daripada manufacturer punya specification. Kita boleh buat, kalau kita boleh membuat pengiraan daripada manufacturer punya specification, still kita boleh kita dah mencukupi untuk kita buat measurement.
The requirement of this document for detailed description shall be deemed to have been complied with if drawn information is provided or referred. Yang ini kebanyakannya datang daripada manufacturer, seperti yang saya cakap, manufacturer ataupun drawing daripada engineer ataupun memo ataupun dalam meeting ya, dia ada memberitahu written instruction kita akan guna pakai, okey, dan mesti follow tu. Dia punya perkataan kat sini adalah kita mesti follow yang itu. Kalau kita buat benda lain, bermaksud kita buat assumption. Bila kita buat assumption, kita kena buat query list. Nanti yang saya mention sebelum ni, yang kita kena buat query list. Okay? Nanti masa buat measurements kita akan go through. Okay? Standard product. Okay? The requirement of this drawing shall be deemed to have been complied with if the item concerned is a product detail which have been published or to which reference has been made in the description. Jadi kalau katalah kerja tersebut, contoh dia lah toilet cubicle, maknanya kalau resort kadang-kadang kita ada kita pergi bilik air dia, kadang-kadang kita nampak kita mandi kat tempat glass, kat luar tu tempat kering, glass tu kita panggil toilet cubicles. This toilet cubicles dia ada reference dia, okey, dia ada numbering dia, okey, jadi dia ada katalog dia, macam door, window, okey, semua ada katalog dia, dan kita katalah kita guna pakai that katalog, yang itu kita kena tulis dalam description, kita kena comply with that item. Jadi manufacture for that item juga kita kena tulis dalam description. Tu A6. A7 yang saya nak you tumpukan kat sini. A7 adalah quantities. A3 adalah measurement. Okey, yang ini general membuat measurement, yang ini quantities yang kita nak buat. Okey, quantities yang kita nak masukkan dalam bills. Yang tadi measurement, dia punya dimension yang kita nak masukkan dalam kolom dimension column. Yang ini kalau kita dah ada, kita dah buat squaring, kita ada quantity dan kita nak masukkan dalam bills. Okay, ingat quantities yang kita nak masukkan dalam bills, okay, dah tak ada titik perpuluhan. Okay, melainkan satu, nanti saya tunjuk. Quantities yang kita masukkan dalam bills dah tak ada titik perpuluhan. Dimension yang kita kena masukkan dalam kolom, dimension punya kolom, yang itu kena 2 titik perpuluhan. Okay, dia ada beza. Jangan confuse. Okay, dia ada beza. Yang ini sekarang ni kita cakap pasal quantities yang kita nak masuk dalam BQ. Okay, dalam ruangan unit description. Okay, item description, unit, quantity, rate, amount. Okay, di dalam kolom quantity tersebut. Where the unit of billing is meter, square meters, cubic meters, kilogram, quantity shall be billed to the nearest whole number. Kan saya cakap tadi dalam BQ dah tak ada decimal place, tak ada perpuluhan, tak ada titik perpuluhan, walaupun 2 titik perpuluhan ke 1 titik perpuluhan ke, dia dah tak ada, melainkan satu. Nanti kita tengok A72 tu. Okey, dia dah tak ada. Okey, fraction of a unit less than half, okay, shall be disregarded, and all other fractions shall be regarded as whole number. Jadi katalah kita dah buat squaring, kita dah multiplykan length, width dengan depth, lepas tu kita dah multiply dengan apa yang ada dalam timesync column, dan kita campurkan dengan any group item tersebut, katalah kita dapat 52.56. Katalah 52.56 meter cube kita dapat. Nak masuk dalam bills, kita kena tahu dia perpuluhan 56 adalah lebih daripada half of a unit. Yeah? Jadi dia lebih daripada separuh daripada satu.
separuh daripada 1 adalah 0.50. Jadi kalau dia 0.50, kita akan jadikan dia 1. Jadi 52.56 kita akan jadikan dia 53. 53 akan masuk dalam BQ. Okey? Alright. Kalau dia kurang, katalah dia 52.50 exactly. Itu pun jadi 53. Okey? Tapi kalau dia 52.46 atau 52.49, okey, dia kurang daripada apa? Daripada 0.50. Yang itu kita akan tulis sebagai 52 sahaja. Okey? Alright? Nanti kalau ada kesilapan nanti saya ada. Yang ini minta tolong pasal part 4. Saya ajar part 4 juga measurement. Masih lagi dalam BQ ada 2 decimal place. Okay? Saya bulat-bulat kebanyakan. Pasal itu prinsipal yang salah. Yang itu dalam BQ mesti tak ada 2 decimal, tak ada decimal place. Mesti whole number. Itu yang dia cakap. Whole unit to the nearest whole unit. You kena buat. That's A7. A72, where the unit of billing is in tan. You akan jumpa tan ni masa semester 4. Jangan risau sekarang. Semester 4 baru jumpa. Kalau dia unit billing dia dalam tan, quantity shall be billed to the nearest 2 decimal place. Dalam tan sahaja, tan TONNE berat. Okay. Dalam tan berat tan adalah 1000 kilogram. Kalau you measure dalam kilogram, dia mesti whole number. Tapi kalau you translatekan kilogram kepada tan, dia akan jadi katalah 2500 kilogram. You kena bahagi dengan 1000, you akan jadi 2.50. Okey, 2.50 tan tu, okey, you akan tulis sebagai 2.50. Dia ada 2 decimal place. Jadi A72 adalah 2 decimal place. Okey, right, untuk tan. Untuk A73, where the application of clauses A71 dan 2 would cause an entire item to be eliminated, such item shall be enumerated, stating the size or weight as appropriate. Jadi apa yang jadi kat sini adalah bila you buat squaring, bila kita dah buat squaring dia, okey, tiba-tiba bila kita dah buat squaring, kita dah campur kan, kita dapat 0.47 okey, meter cube. Kita dapat 0.47 meter cube. Apa yang jadi kita buat dapat 0.47? Bila kita apply rule A71, okay, sebab dia separuh daripada half, dia akan jadi kosong. Okay, kita tak boleh tulis kosong. Ada QS akan ajar kena letak 1. Itu SMM1. Kita tak pakai SMM1. Itu SMM1 punya zaman. Okay. Kita pakai SMM2. SMM2 kata kita kena tulis kosong. Kita tulis kosong bermaksud kita eliminate item tu. Okay. Jadi untuk kita item tu tetap ada. Contractor tetap kena buat. Tapi kita tak mention dalam BQ. Jadi untuk kita adakan dia balik, kita akan measure dia sebagai enumerated. Jadi kita punya item unit kita daripada meter cube, kita akan jadi number NR atau NO. Okey, kita akan unit dia akan jadi number, quantity dia akan jadi 1 atau 2 atau 3 depend on you punya time sync. Okey, time sync you kalau ada 3 kat time sync you, dia akan jadi 3. Kalau tak ada apa-apa kat time sync column, dia akan jadi 1. Okey, you akan tulis 1. Tapi dia punya dimension, okay, katalah 0.47, 0.25, 0.26. Okay, this dimension dia akan jadi, kita akan tak pakai this dimension, tapi dimension tu kita akan describe dia dalam description. Okay, jadi 260 mm kali 250 mm kali 450 mm katakan.
Okay, kita tulis dalam description. Itu yang dia kata kat situ. Kita enumerated kan size dia kita kena nyatakan dalam description. Okay, kita enumerated kan size nyatakan dalam description. Sama juga dengan weight. Okay, kalau weight tu jadi 0. Katalah 0.14 0.003 katakan. Kita tak boleh tulis 0.003 tan. Okey, dia akan jadi 0.00 tan. Okey, oleh kerana itu 0.00 itu kita akan measure dia dalam number. Okey, jadi 1. Okey, atau berapa dia ni 1 lah biasanya, dan kita akan tulis dia punya weight dia dalam description, maknanya 0.003 tan. Okey, sebab description kita boleh lebih daripada 2 decimal place. Okey, alright, itu dia punya kita. Tapi kalau tan ke ni, saya lebih suka convert dia pada kilogram, baru kita boleh mention dia lah sebagai 3 kilogram. Okay, yang ini you belajar masa semester 4. Nanti saya akan kalau saya ajar you, saya akan tunjukkan macam mana kita nak transform dia. Pasal contoh measurement memang ada bawah 0.05. Okay, alright. Itu dia punya cerita. Alright, itu A71, A72, A73. A8 adalah berkenaan dengan provisional dan prime cost sum. Ya, jadi sini pun dia ada tulis term provisional sum tu apa, term prime cost sum tu apa. Yang ini saya tak nak go through Ini saya tak nak go through. Sebab yang ini you akan belajar lebih dalam semester 4. Dan juga ada yang saya dah go through dengan you all. Semester 3 pun semester 5 pun you belajar. Semester 3 pun mungkin belajar. Semester 2 pun mungkin belajar. Untuk prime cost dan provisional sum. Dan semester 1 ni pun saya dah go through dalam masa kita buat tender document. Kita belajar pasal tender document pun saya ada mention sebagai provisional dengan prime cost sum. Jadi itu lebih detail. Secara dia provisional sum adalah kerja-kerja yang masa kita buat calculation, buat measurement, kita tak dapat nak kira debt bangunan. Jadi the whole tu kita estimate dan kita letak sebagai provisional sum. Tapi kerja tu masih lagi main-con punya kerja. Untuk prime cost sum, kerja-kerja tu lebih kepada subcon, specialist subcon punya kerja. Kita nak bagi pada projek ke orang lain, kontraktor lain yang specialist, terutama mechanical and electrical punya work. Right? Jadi still kontraktor akan dapat juga, dia akan dapat apa kita panggil profit dengan attendance, sebab kerja tersebut sepatutnya under dia tapi telah diberi kepada kontraktor lain. Sebab tu kat sini pun dia kata such sum shall be deemed to be exclusive of any profit and attendance. Sebab profit and attendance adalah duit untuk main contractor, tapi work tersebut, prime cost sum tersebut adalah untuk kontraktor lain. A9 work in special condition. Yang ini kalau terjadi. Yang ini adalah specialist work. Jadi saya tak nak go through yang ini. Saya tak nak go through yang ini kalau masa kita buat measurement, drawing dia menghendaki kita buat special condition seperti piling. Masa saya ajar piling, kita ada guna pakai benda ni. Kita kena nyatakan. Dalam excavation pun kita ada. Jadi itu A9 work in special condition. Jadi kita akan tengok under work section yang berkenaan, lebih kepada under work section yang berkenaan. Ni adalah practice manual. Saya juga ada masukkan dalam you punya apa? Kita punya group punya Microsoft Team pun ada juga. Alright, ni saya punya buku saya just ni. Introduction, generally, general rules, you boleh baca
lebih detail. Kalau ada any question berkenaan dengan 2 pages ni, okey, 2 pages ni, you boleh go, you boleh tanya kemudian, okey, dengan saya. Okey, saya nak berhenti kat sini sebab saya dah lebih sejam dengan you all. Okey, itu sahaja untuk hari ini, untuk saya introducekan apa yang kita panggil standard method of measurement untuk building works, untuk yang kita akan guna pakai semester ni sampai semester 5. Okey, semester 6 yang akan pakai civil engineering. Ini adalah buku rujukan utama untuk buat measurement. Tak boleh tak ada dan tak boleh tak rujuk. Okey, kena rujuk. Okey. Tapi kita still pasal dia adalah orang yang buat kan, human yang buat, still kita boleh deviate daripada dia. Okey, kalau Al-Quran tu kita tak boleh nak deviate dah. Itu adalah atas suruhan. Tapi yang ini kita still boleh deviate dengan nyatakan dalam apa yang kita panggil preliminaries, kita nyatakan notwithstanding rules dalam SMM, kita guna rules yang baru. Okey. Alright. Itu sahaja. Kalau ada persoalan boleh soal saya kemudian, okey, ataupun next week pun boleh, atau dalam platform apa pun you boleh soalkan. Saya nak berhenti kat sini. Saya nak ucapkan terima kasih kerana menyediakan segala deria yang ada, mendengar ilmu Allah yang Allah amanahkan kepada saya untuk sampaikan yang mana yang benar. Okay. Kalau ada kesilapan daripada pertuturan saya ataupun ketidakfahaman apa explanation saya, itu adalah kelemahan saya sendiri dan kesalahan saya sendiri, yang itu bukan daripada Allah. Saya nak mohon kemaafan daripada you all. Harap you all maafkan saya. Okay, akhir sekali semoga kita berjumpa lagi minggu depan untuk measurement kita, untuk pengenalan measurement kita kepada site preparation work, saya rasa. Okay, lepas tu juga akan ada satu lagi assignment on specification. Okay, nanti saya tanya RP dah finalize ke belum. Okay, akhir kata adalah Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan terima kasih. Selamat sejahtera. Terima kasih. Terima kasih, sir. Sama. Thank you, sir. Okay, sama. Thank you, sir. Okay. Thank you, sir. Alright.